Ramadan Ramadan Kelebihan-kelebihan yang Allah beri kepada kita sangat besar tuan-tuan. Bagaimana yang disebut dalam banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara kelebihan kita berpuasa dalam bulan Ramadan barang sesiapa yang meninggalkan puasa bulan Ramadan tanpa ada sebab musabab tanpa diizinkan oleh syarak walaupun dia menggantikan puasa tersebut sepanjang hayat dia Mana mungkin dia boleh menggantikan pahala puasa Dia tinggalkan sehari dalam bulan Ramadan Nak menunjukkan kepada kita betapa besarnya kelebihan bulan Ramadan Allah beri pahala yang sangat besar Kepada orang yang melaksanakan puasa dalam bulan Ramadan Disebut dalam hadis yang lain Sebagaimana yang Nabi SAW sabda Salawatul Khams Wa Jum'atu ila Jum'ati Wa Ramadanu ila Ramadan mukaffiratul lima bainahun izajtunibatil kabair. sembahyang lima waktu yang kita dirikan sehari semalam bermula daripada subuh zuhur asar maghrib hingga uh, isya sesungguhnya perkara itu mengampunkan dosa-dosa kecil yang kita lakukan begitu juga jumaat hari ini hingga jumaat yang akan datang bulan Ramadan hari ini hingga bulan Ramadan yang akan datang Allah mengampunkan segala dosa-dosa yang kita buat iaitu dosa-dosa kecil bila mana syarat yang kita mesti buat ialah meninggalkan dosa-dosa besar. Para hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam bulan Ramadan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam menyifatkan kepada kita syahrun azimun mubarakah. Satu bulan yang sangat agung, satu bulan yang sangat hebat, satu bulan yang sangat besar dan diberikan kelebihan-kelebihan yang cukup besar kepada orang yang melaksanakan ibadah Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, oleh sebab tu bulan Ramadan ni dia mendidik kita menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Sebab tu setengah ulama dia sebut bulan Ramadan adalah bulan tarbiyah. Setengah ulama dia sebut bulan Ramadan adalah madrasah tarbiyah untuk mendidik diri kita ni nak jadi yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sebut takwa-takwa ni Dia adalah merupakan ukuran Untuk kita berhadapan dengan Allah suatu hari nanti Bila kita sebut dia menjadi ukuran Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Orang yang banyak bertakwa kepada Allah Orang yang hebat takwa kepada Allah Orang yang hebat dekat dengan takwa mereka dengan Allah subhanahu wa ta'ala Sudah tentu mereka lah orang yang paling mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Dalam Al-Quran sebut Inna akramakum indallahi atkakum Orang yang paling mulia ni di sisi Allah Subhanahu Wa Taala mereka bukan di kalangan orang yang kaya semata-mata. Orang yang miskin papa kedana, orang yang ada kerjaya orang yang ada pekerjaan yang hebat, tidak. Tetapi orang yang mulia di sisi Allah sudah tentu Allah pilih di kalangan orang yang dekat dengan Allah, orang yang bertakwa kepada Allah, orang yang buat segala perintah Allah, orang yang laksanakan apa yang Allah perintah, apa yang Allah suruh dan meninggalkan perkara-perkara yang Allah benci perkara yang Allah tidak suka. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, oleh sebab itu tuan-tuan, kita ni hari ini Allah pilih untuk berada mengacapi iman dan Islam yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul-rasul, yang dibawa oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dibawa oleh sahabat-sahabat nabi, yang dibawa oleh pendakwah-pendakwah Islam hingga kita pada hari ini. Kita ni Islam Islam mewarisi, Islam yang kita warisi daripada nenek moyang kita. Islam yang kita warisi dari daripada moyah kita. Kita sepatutnya kita kena letak dalam diri kita ni kita bersyukur sebab kita dipilih untuk merasai kemanisan iman yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan-tuan kena ingat bila mana kita mati ni kita nak masuk syurga Allah Subhanahu wa taala ni tidak lain dan tidak bukan Allah Subhanahu wa taala akan tentukan kita boleh masuk syurga ni sama ada kita ada iman ataupun tidak. Iman-iman ni adalah pasport kita. Kalau kita nak pergi luar negara hari ni, auch, mesti ada pasport. Tak ada pasport ni, jangan terbanglah. Eh? Tak lepas nak pergi luar negara. Begitulah iman yang ada dalam diri kita pada hari ini, yang Allah beri kepada kita, yang Allah kurnia kepada kita, yang Allah pilih kepada kita pada hari ini adalah iman yang merupakan kunci untuk kita melangkah kaki ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kita kena ingat. Perkara ni perkara yang sangat besar. Oleh sebab itu kalau kita tengok sejarah bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mendidik para sahabat ni guana-guana kehidupan kamu mesti jaga iman dan Islam dalam diri kamu. Ni sahabat didik eh Nabi didik para sahabat. Para sahabat ditarbiah secara langsung oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut Nabi kabar Nabi didik Nabi suruh sahabat kita ni sahabat-sahabat ni supaya pelihara iman dan Islam. Oleh sebab itu kalau kita tengok sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam Perjuangan yang dibawa oleh sahabat-sahabat nak menegakkan iman dan Islam ni bukan perkara yang mudah. Bukan perkara yang senang. Nabi sebut, Allah sebut laukan aradon kariban wasafaran qasidal lattabou. Walakin ba'udat alaihi mushaqqah. Wahai Muhammad sekiranya perjuangan yang kamu bawa ni perjuangan yang ringkas, perjuangan yang mudah, perjuangan yang pendek, nescaya kamu akan melihat manusia ni ramai yang ikut kamu. Tapi ingatlah wahai Muhammad Islam yang kamu bawa, iman yang kamu bawa Iman yang kamu ajak orang supaya ikut kamu ni Adalah perjuangan yang sangat panjang Yang kamu akan tempuhi dengan cabaran, ujian, mehnah dan tribulasi Oleh sebab tu tuan-tuan Sahabat-sahabat Nabi yang dididik oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Cuba kita kaji dan cuba kita perhati Bagaimana kehidupan mereka Cuba kita tengok sahabat Nabi Bila bin Rabah Kita tengok bagaimana sahabiah semuanya yang dibunuh demi menegakkan apa? iman yang ada dalam diri mereka. Para hadirin, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Oleh sebab itu, kita ni hari ni kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara iman, perkara Islam kita kena jaga molek. Bukan hanya kita jaga untuk diri kita, tapi dalam masa yang sama kita kena jaga dalam keluarga kita, masyarakat kita. Alhamdulillah hari ini kita dapat mengecapi iman kita dapat berada dalam bulan Ramadan. Barangkali ada di kalangan ahli keluarga kita, sahabat-sahabat kita yang tak sempat nak mengecapi Ramadan pada tahun ni. Pergi meninggalkan kita. Bukan hanya sekadar mereka tidak sempat nak ambil peluang yang ada dalam bulan Ramadan, tapi mereka pergi berlalu begitu sahaja tanpa dapat mengecapi kelebihan-kelebihan yang ada dalam bulan Ramadan yang Allah beri kepada kita sebagai hamba Allah yang diberi kepada kita selaku umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, oleh sebab tu kita sebagai umat Rasulullah bulan Ramadan hari ini kita ambillah peluang se -se sehebat mungkin. Ambillah peluang yang ada ni untuk kita ambil untuk kita beribadat kepada Allah. Semalam sebagaimana yang disebut oleh Ustaz Wang Faizo, tiga perkara, solat, puasa, sedekah. Perkara ni perkara nampak biasa je, tapi kita kena ambil peluang ni. Allah beri lipat kali ganda kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam bulan Ramadan, kita buat pahala, kita buat ibadat, Allah tambah, Allah gandakan pahala tersebut. Begitu juga kita berpuasa, pahala yang kita berpuasa ni Allah simpan. Illa saim illa siam fa innahu li wa ana ajzi bih. Setiap amalan anak Adam ni Allah beri. Semayan yang kita buat, jemaah yang kita buat, Sedekah yang kita buat Allah sebut 700 kali ganda Tapi puasa tak Allah simpang Allah nak beri kepada kita Bila mana kita bertemu dengan Allah Dua kegembiraan yang Allah sebut Bagi orang yang berpuasa ni Yang pertama kegembiraan ketika dia berbuka puasa Oh, gembira buka puasa Yang kedua kegembiraan ketika bertemu dengan Allah Sebab kita yakin Pahala yang kita buat, puasa yang kita buat Allah janji nak beri kepada kita